ada block ni. So kalau macam ada block aja, kita tak boleh macam ni lah. Okay, so ini yang kita punya baru punya device lah. Jadi tak ada screen kerana sekarang kita guna kita punya app untuk dia akan auto connect dengan Bluetooth lah. Ya, so kita akan pair dia kat sini dan lepas tu dia akan scan. Sekejap, matikan. Scan tu kan. Auto scan. Dia auto scan lah. So inilah yang method, yang cara yang kita sekarang buat setting lah. Last time kita buat dekat screen tu. So sekarang kita rasa screen tu satu dia jadi distracting lah kalau malam. Yalah, Dan sini pun lebih convenient lah kalau kita nak tukar apa barang dengan phone tu. So system update, connect wifi, semua tu setting punya house. This app kan? Ini app yang baru. Ini app yang lama. Yang lama. Ini yang untuk KA 1 dengan 1S punya. Yang kedua kita ada satu lagi. Komu AI. Apa tu? Bisa. So kita akan tunjuk sekarang, kita akan tunjuk barang yang macam ni lah. Rather than last time dia ada kamera, so kita akan tunjuk yang view kamera tu. Sekarang kita jadikan macam visualization yang macam ni lah. So dia ada speed semua tu. Then logs lah. Kalau logs yang sama lah, yang ada map, kalau you ada drive semua tu, dia akan upload ke sini lah. So boleh nampak you punya tu macam berapa persen yang kita punya device tolong you cruise semua tu. Kalau ada time yang dia tak boleh nak support, dia akan inform kita upfront ke, ataupun kita memang tak boleh support, maksudnya dia tak boleh tolong kawal. Katakanlah Alza kan, dia ada limitation of dia akan ada warning. So sini dia punya LED tu dia akan tukar color, blink orange. Dia akan jadi blink orange dan kita akan keluarkan bunyi juga macam teng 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 teng. So contohnya kalau dah pasang komu kan, walaupun situasi yang macam ni, kita bila-bila pun boleh engage lah. Tapi AI tu dia tak akan faham apa nak buat. Kerana situasi ni dia tak faham kenapa tak ada lane, dan semua ni yang senario, yang situasi yang baru lah untuk AI tu. So apa yang dia akan buat, dia akan pergi jalan depan straight je. So that's why the system is still very macam on and off lah. Kita akan advise user untuk guna bila dia rasa sesuatu guna. Highway ke, traffic jam ke, the usual condition lah. The usual condition lah. You tak boleh nak expect macam roundabout, U-turn, shop, shop lot area lah, yang kawasan yang kedai ataupun perumahan tu susah sikit lah. Highway tu standard ni. Highway tu standard. So kalau Encik worry untuk yang steering angle tu semua tu, actually highway dengan main road so far kita punya kereta semua boleh cover lah. Walaupun Elza 45 degree. Karat susah. Karat hanya BYD dengan Proton boleh buat. Toyota semua ada brand, Honda, Peruda semua, dia akan stuck, dia akan ada satu limit. So you nampak dia punya steering macam dia tak boleh nak pergi lagi. Kena take control lah. Kena take control. So kalau I engage, dia akan jadi hijau lah macam ni lah. So untuk bagi tahu sistem sedang engage, you boleh tengok dia tak tahu nak pergi mana, kiri ke kanan, kiri ke kanan. Kita just boleh boleh. Kita masih boleh override. Kita override just like that. Kalau you override, dia tak akan cancel. Hanya bila you tekan brake, dia akan cancel. So contohnya kat highway, sometimes dia ada construction, ada cone sikit kan, tapi you tak nak cancel, you nak tarik sikit boleh. So you tarik dan you dah avoid itu cone ataupun accident ke apa, dan lepas you lepaskan tengah, dia akan balik tengah.
Then after that dia auto engage balik. Dia always engage. Kalau dia hijau maksud bila you tarik kan, you akan rasa dia ada macam satu kuasa nak pergi center lah. Nanti kita kat main road tu I bagi you cuba tarik. You boleh rasa dia ada satu macam force lah, dia nak pergi tengah. So jarak tu kita pun dah tukar kita punya jarak. Dia jadi jarak yang dynamic sudah. Dia bukan macam 1 bar 3 meter, 2 bar 5 meter, 3 bar 8 meter. Kita punya 1 to 3 bar tu kita ikut kita kira masa. So kalau you punya speed laju sangat, you akan Dia rasa kejar dia sikit. dia akan kejar. Kerana kita kira itu braking punya time yang required lah I see. untuk jadikan stop. Yalah, better that way lah. Kalau dekat-dekat laju dekat sana. Yeah. So, usually orang pasang kita device untuk ini lah, yang you boleh lepaskan tangan sikit. Kalau jalan tu confirm straight. But if you need decision, then you have to do it yourself. Yeah, you have to do it yourself. And kita akan bagi warning dulu. Bila dia sampai around 90%, contoh dia punya limit tu yang 100% kan, bila dia dah sampai 90%, dia dah akan start warning. Dia akan start buat bunyi teng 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 teng, dan kita akan And you blink have to orange. take control. So you kena be alert lah untuk those warning tu. So it's good for highway, one direction, Yeah. without decision. Yes, correct. And then also in traffic jam lah, kalau you nak chill sikit, dan you boleh on je, dia akan auto follow. Kalau kita ngantuk, dia detect. Yes, tapi dia ada satu macam percentage. So kalau I main phone sekarang, dia akan tahu. Dia akan buat bunyi yang teng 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 macam tu. I see. Kita boleh kalau kita on dia macam ni, tengok dia akan pay attention. Kalau I tak, ini driver distraction, so I kena pandang balik. I see. I kena pandang depan, dan dia akan reset lah. So kita ada dua state yang driver monitoring. Ini kita panggil driver monitoring kerana kita dah replace dengan itu hands on view kan. Kita dah keluarkan warning ni. So dengan ini kita akan check for driver punya dia punya face dengan dia punya eyes juga. So kalau dia face kalau you terlalu chill, terlalu relax, always looking at the scenery, kiri ke kanan, dia akan bagi warning juga. Dan satu lagi main phone lah, dia akan buat macam tu juga. Dia detect you dan apa lagi, kalau micro sleep juga. So kalau you punya kalau macam ni, dia akan detect juga lah. Tapi itu you boleh rasa dia ada satu masa yang dia akan activate lah dalam 5 saat macam tu. Yeah. So itu yang first warning. Kalau dia dah jadi kedua, maksudnya tadi kalau I ignore je lah, tak pandang balik, dia akan jadi red alert. So dia akan jadi merah, Lagi bising lah. lagi bising. Itu dia keluar macam siren punya bunyi macam then at the same time dia tak akan cancel. Kita punya policy, dia tak akan cancel no matter what. Hanya bila user tekan cancel ataupun tekan break, kita punya sistem akan stop. Kerana kalau dia stop, itu akan jadi lebih dangerous juga lah. Kalau driver tak boleh nak fokus dan dia cancel kan. So dia akan slowly slow down. So contoh you sedang pandu 100, dan dia akan jadi 90, 80, 70, 60 sampai stop. So itu red alert kan, walau you pandang balik kan, dia tak akan reset. You kena tekan break untuk reset balik dia punya function tu lah. So kalau you kena 2 kali yang merah, kita akan offkan sistem, you kena restart kereta. So sebagai satu cara untuk panggil user pergi R&R untuk rehat ke macam tu ya. Akan keep this kind of distance lah. So this one, You can see this car. you can decide. Kena ada kereta depan. Oh, okay. Yeah. So ini that's why, so you boleh witness lah yang ini yang More than 45. because this car, then so we have this lane change assist juga. So kalau I on signal, I tarik sikit, I kena check dulu ya manually. Kalau you nampak tak ada kereta, you tarik sikit, dia akan buat satu lane change. So ini macam additional feature untuk highway cruising.
Kalau overtake, dia tak automatic overtake lah. You have to control and overtake. Yes, kita kena control overtake. Ya, ini yang juga yang banyak situasi yang user tanya, kalau ada satu motor crossing macam tadi, dia akan jadi apa? Dia akan brake ke, kita tak akan buat macam jam brake. Kerana dia for a while saja dia yang potong kan yang motosikal tu. Ya. Contoh macam Tesla kan, kalau macam tadi dia sudah akan jam brake. Kerana dia rasa kenapa ada satu macam object kat sana. So this kind of road kan, kita akan promise up to 60-70 yang speed yang macam ni. Masa lagi boleh rasa. Tapi tengok, kalau approaching stop traffic actually dah a little bit uncomfortable lah. Yeah. So always need to be alert lah kalau you nampak. So kalau kita set, kena sekarang I set 70. So dia akan pergi 60, 70, then something suddenly slow down 5 km per hour. So kita akan rasa macam ni. So that's why kalau you pergi 80 ke 90, walaupun kereta yang mana, yang BYD, yang high end punya braking semua okay, yang smooth, you pun akan rasa not sure lah. Itulah yang, kalau yang apa, yang cruise control yang kereta biasa kan, the brake tu ya, dia akan harsh sangat. Dia macam tiba-tiba nak betul. sampai. This one dia slow down sikit. Kita dah smoothenkan lah. Dan kita akan buat 2 kali braking juga. So kalau memang macam tadi yang dia approaching yang kosong ataupun standstill traffic, dia akan rasa kali pertama kita brake, dia brake lebih awal dan lebih kuat sikit sampai dia dah jadi satu jarak yang macam kita punya distance tu, baru dia roll sikit. So kita nak buatkan macam tu lah. Try to slow down as much as possible first. macam human punya braking. Itu yang kita sedang cuba. Going back to Terengganu. Saya this one relax sikit lah dengan long drive kan. Ya. 50 kilo. Go back once a month. Once a month lah. Tapi memang akan balik lah kan setiap bulan. So that's why I rasa ni beneficial lah. Ya. Kerana satu yang value yang kita jual convenient, kedua actually tengok lah, sometimes some people kalau mereka tak pergi long distance, dia nak convenience saja. Tapi kita pun jual dari segi yang safety juga. Kerana banyak long distance punya traveller, dia microslip ke Mama tahu tak kita test apa ni? Uncle bawa kereta tak pegang steering. Usually kalau Encik balik East Coast ada jam. So kalau raya jam lah. Raya memang Raya memang. Kalau yang Normal usually dekat tol, Bentong tu, Karak tu, Gombak tu. So usually jam lah. But along the way, kalau smooth, no accidents, then clear lah. I see. So most of the highway, the 45 degrees still covered. Yeah, most of the highway lah. Kalau cakap macam Karak ataupun itu susah. Yeah. So Karak need to take control. Macam you still want to ask about how to use it. Ada. Kalau you nak pergi kita, usually kita kalau direct dengan kita memang WhatsApp tu lah. Then kalau nak pergi community, kita ada group juga kat Facebook dengan Discord punya video. Kalau Encik nak consider self information, boleh tengok video tu. Dia cepat. Kita hanya plug in 2 tempat, satu kat OBD, satu kat sini yang connector. So you unclip. You still have to masukkan kabel. Itu yang kena tengok you punya hands on skill lah. Kalau ada orang yang memang tak nak buat tu, dia akan datang bagi kita buat. To conclude, the driver still have to sync with the system. Yeah. To know the limitation. Yes. To know what they can do and cannot do. Yes. So that dia tak adalah salah, dia misunderstood. Yeah, so kita manage both side punya expectation lah.
kita expect dia boleh control tapi sebenarnya dia tak boleh control dan Ya, dan